Okay, alright, assalamualaikum. So, assalamualaikum. Meeting my ex-student here. They're going to tell you their secrets of getting a good grades for maths. B plus. Congratulations. Okay, the results was decimated. Many people get bad results. So B plus and B is very, very good results. Okay, alright, floor on yours. Hmm. So what's your secret? Basically, my secret is kena Melayu lah apa? Kena actually ada timetable. Kena guna timetable tu kalau baru boleh succeed lah. Lepas tu time management kena penting dalam metri ni, dalam kehidupan metri, sebab syllabus dia terlalu laju untuk saya lah. Lepas tu kena dia. Kena lagi stay up malam untuk study, and bangun awal cepat untuk pergi kelas, jangan lambat, nanti tertinggal 1-2 lagi susah. Ya, yeah, at least tak benda penting lah, kesian ni lah. Penting kot, apa? Tak penting tak? Tak. Ya lah, boleh lah. InsyaAllah. Okay, itu saja. My biggest secret is buat group study. So, last minute kami banyak buat group study. Kami tiga, sekali dengan Zamir. So, dia bantu banyak lah. Lepas tu masa buat group study tu pun, kami kadang tak faham topik apa-apa. Kami tengok video atau buka buku-buku, tengok balik solution dia buat macam mana, compare tengok dengan solution ni. Hard work. Okay, bagi saya pula yang paling penting sekali, jangan tinggal daripada first ni. Kita kena start daripada SEM 1 dan SEM 2. Lepas kita tak SEM 2, tak nak kena mengenang SEM 1. Untuk bukan untuk math saja, untuk semua subjek memang ada kena mengenang. So kena fokus betul-betul untuk SEM 1. So satu setiap malam cuba buat dalam 5 soalan topik yang telah kita buat tu. 5 soalan. Kalau boleh kita buat extra lebih daripada 5 soalan tu. Dan kalau tak tahu, kita jumpa semasa study week ke, bukan study week, yang tu dekat exam, yang ni sebelum exam. Masa hari-hari biasa ni, macam sekarang hari-hari yang hari Senin, Selasa, Rabu kami, setiap hari buat 5 soalan. Maths ni benda bukan afai, benda tak boleh tinggal. Kena faham. Bila kita faham lagi senang kita buat. Tapi ada setengah method yang selalu afai, yang tu kita kena afai. Okay, lepas tu masa dekat-dekat exam ni, memang kami buat group study betul. Masa study week tu pula betul-betul. Bila pun jangan bagi seduk saja. Jumpa sir. Sir yang mana? Sir tiba client, sir tiba booking client nanti dekat atas library tu. So apa pilih tanya soalan apa pun nak tanya kat sir. So insyaAllah, sebayang kalau untuk Islam tu, sebayang jangan tinggal. For non-Muslim, also pray. Sebab apa? Bila kita doa banyak, insyaAllah Ta'ala akan mudahkan semua urusan kita. And jangan ada niat buruk kat orang, kena tolong semua orang. Berjaya sama-sama insyaAllah. Ada jumpa orang yang niat buruk sini? Tak. Satu lagi, Claire tu jangan ponteng lah. Saya ada beberapa tiga kuliah juga, tapi sebab apa malai 3 jam direct. So mengantuk, dibagi tidur. Tapi tak apa, sir dia beri sikit. Itu kan masalahnya, buat rekam video bukan nak tolong orang yang tak main kelas lah. Ini ponteng lah. Sebab sebab video tu kita boleh review balik lah. Kalau tak mampu kuliah tu, pandai-pandai akan cik. Well, dia orang belanja ya, so tak pasti halal. Hey, bring some butter food. Okay, any other things you want to say? Any advice to your genius? Jangan main banyak. Lagi banyak kita tinggal, lagi kurang lah pointer kita. KMPP memang main banyak, tapi Alhamdulillah lah taklah bantu kami. Itulah. Satu lagi, nak kawan dengan siapa pun kawan. Perempuan malam nak kawan. Tapi belajar dengan dia sekali ya. Sebab perempuan dia pandai. So minta dia tolong kita sikit. Ya Allah. Besar. Cinta. Ready? Okay, I think that's all. Kalau ada dapat elok tu, belanja sikit lah. Sebab sir banyak korban untuk kita, tak tipu lah. Sir lah, kena tahu cikgu Max paling best kat sini. Cakap seru sikit lah, cikgu lain tengok nanti. Cikgu lain tak? Cikgu paling best kan seru di untuk dalam matematik, tak tipu. Yeah, thank you. Highly appreciated. Good luck tu semua. Bye. Assalamualaikum. Selamat tinggal.